Okey, Assalamualaikum, selamat pagi untuk semua. Okey, hari ini Puan Mazu akan pergi kepada practice ataupun example latihan yang kita akan go through berkenaan operational amplifier, OPAM. Okey, dekat sini Puan Mazu ada bagi 5 dahulu contoh. Okey, 5 contoh untuk OPAM. Okey, jom kita tengok one by one. Okey, berkenaan dengan contoh yang pertama. Contoh yang pertama ini gambar rajahnya, dia minta kita cari V not dan juga I not. Okey. Gambar rajah ni kita tak inform lah dia jenis apa, amplifier jenis apa. Jadi student kena make sure tahulah dia punya connection ni adalah connection untuk amplifier jenis apa. Okey, untuk soalan praktis 1 ni dia adalah summing amplifier. Okey. So summing dia punya rumus begini. Mesti tahulah dekat mana RF, dekat mana R1, R2, R3, V1, V2, V3. So dia adalah apa ni, refer kepada rumus ni. Okey. Jangan tertukar. So simple, direct direct je masukkan nilai. RF dia 8K, R1 20K, V1 1.5. Okey. Tandaan negatif jangan lupa. Okey. Masukkan, okey, straight forward, dapatkan nilai V not, kemudian boleh kita cari I not. I not ialah V not over R, okey. V ialah macam tu, IR. So nak cari I V over R. Dapat negatif 0.95 miliampere. Okay, next practice 2 adalah berkenaan dengan switch. Okay, tapi yang ni nak cari gain ya. Biasa kita minta V not kan. Okay, untuk gain ialah V not over V in. Okay, yang ni dia ada switch lah. Switch dekat position 1 dan juga position 2. So, bila kita connect dekat position 1, kita boleh nampak dia punya RF ialah 10 kilo ohm kat sini. So, ini litar apa? Kena tahu. Okay, ini ialah inverting op-amp. So, bila dia punya RF 10 kilo ohm, berapa kita punya gain? Okay, kita tahu rumus inverting ialah V not sama dengan negatif RF over RI darab dengan VI. So, untuk cari gain, V not over VI. So, dia hanya tinggal negatif RF over RI lah untuk rumus dia. Jadi dekat position 1 kita boleh masukkan 10K dengan dia punya RI input ni 10K, dapat negatif 1. Okay. Ni ada negatif ya, depan dia ada negatif. Saya pun dah silap tertinggal kat sini. So ada negatif sini. So bila dekat position 2 dia punya RF ialah 1 mag. Okay. Masukkan 1 mag bahagi 10K, dapat negatif 100. Dia tak ada unit. Gain tak ada unit eh. Gain. Kemudian, praktis 3. Praktis 3 yang ini dia bagi. Tengok, perhatikan betul-betul. Ada R, ada V, ada R, ada V. V positif dia ke ground. So, ini ialah summing op amp. Okay, diberi VS1 ialah 10 volt, VS2 ialah 5 volt. Ni pun straightforward juga, guna rumus. Masukkan dan dapatkan nilai V not dia berapa. Soalan dia nak current through feedback resistor. Feedback resistor ialah RF. Okay, feedback resistor. So dia nak I dekat sini dan juga V output. Yeah? And the output of the op-amp. Okay, V output direct lah tadi daripada rumus. Kemudian nak cari I macam mana? Okay, I ni kita akan tengok V kat sini, tolak V kat sini. V sini ialah V minus. Okay. Sini ialah V minus. Sekejap, saya conteng sikit. Sini V minus. Kat sini ialah V not. Okay. Nak cari I kat sini. I. Okay. Macam mana nak cari I kat sini? Okay, ni rumus dia. V minus tolak V not bahagi dengan RF. V minus, okay, rules untuk op-amp saya dah cerita hari itu. Okay, V plus dia akan sama dengan V minus. So, sini V plus kosong, V minus adalah kosong. Okay, tengok saya buat sini kosong kan. Okay, V minus tolak V not. Kosong tolak V not kita negatif 20. Jangan tinggalkan tanda negatif ni. Nanti awak salah lah jawapan dia. RF kita 100 kilo ohm. So, dapat 0.2 mA.
Yang ini untuk soalan praktis 3. Okey, kita pergi kepada praktis 4. Ini pun macam soalan tadi. Cuma ini kita panggil dia kasket lah. Okey, kasket. Kasket ni maksudnya dia akan ada beberapa jenis opem dalam satu liter. So, awak kena pasti yang ini apa namanya. Okey, yang ini apa pula? Opem apa ni? Yang kedua. Yang ketiga ada lagi satu opem. Okey, pastikan awak tahu. Okey, kita tengok untuk first opem tadi. Okey, untuk first opem tadi kita nampak dia punya connection macam ni, kita tahu dia inverting. Second, kalau awak tengok betul-betul, sini ada R. Okey, sini dia letak V. Sini ada R dan juga V. Dia adalah summing. Yang ketiga, awak tengok dia dah terbalikkan opem ni. Gambar opem ni kan, dia dah terbalikkan gambar opem ni. Positif negatif dia, perhatikan. So sebenarnya dia kat atas lah. Bila kat atas kita akan dapatlah dia adalah non-inverting. Jadi boleh guna rumus macam biasa. Inverting opem ialah, kat sini saya letak dia sebagai, kat sini kat sini saya letak dia V01. Okey, yang inilah V01. Kemudian dekat depan sini, okey, sini saya letak dia sebagai V02. V02. Okey, ini ialah V0. Okey, masukkan nilai satu demi satu. Dekat sini V01 sama dengan negatif R2, saya buat bagi R1 darab V in. V in kita ialah VS1, So masukkan 50k, 25k bahagi, kemudian VS1 kita tak diberi ke diberi? Macam ni diberi 3 volt VS1. So dapat nilai V01. Untuk summing opem pula, okey, guna rumus juga. Okey, ini ialah nilai apa dia? RF kan, saya letak sini negatif R5 pun boleh. Awak nak letak macam ni contoh. R1, yang ni R1, yang ni R2. Kemudian yang ini saya letak R5. Yang ini R5, yang ini R3, R4. Boleh. Itu awak punya notation, asalkan awak tahu nak masukkan dekat mana rumus yang sepatutnya tempat dia. Okey? Okey, masukkan macam ni. V01 kita ada nilai tadi, V01 6 volt. Boleh masukkan 6 volt. VS2 kita ada 2 volt, boleh masukkan 2 volt. Sini terus, sini dia ada negatif kan, negatif 2 SV1, dia masuk yang ni lah tadi sebenarnya, tapi awak boleh terus masukkan negatif 6 ni kat sini, boleh terus masukkan negatif 6 ni, tak ada masalah. Okey, dapat V02 ialah 2 volt. Okey, untuk V0, okey, ini yang kita nak sebenarnya, yang akhir dia V0 ni. Okey, yang ini ialah non-inverting opem. Rumus dia macam mana? Macam ni. Okey, masukkan. Okey, lepas tu kita akan dapat nilai V0 kita ialah 6 volt. Senang je soalan ni. Nampak susah, ada 3, nampak banyak kan? Tapi sebenarnya bila kita faham ataupun kita tahu ini jenis apa opem-opemnya, insyaAllah boleh jawab lah. Okey, itu saja untuk practice chapter 1 kita. Okey, nanti saya akan kongsikan lagi practice yang berikutnya untuk chapter berikutnya juga. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.